Bersama dengan tayangan filem Annabelle Comes Home pada 27 hari bulan Jun. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi Zaf Vlog. So hari ni Zaf nak buat sedikit movie premiere giveaway, okay, untuk filem Annabelle Comes Home. Bersama dengan tayangan filem Annabelle Comes Home pada 27 hari bulan Jun 2019 ini, Warner Brothers Pictures dan juga Pure Pixels ingin memberikan peluang kepada subscriber Zaf Vlog untuk menyertai dan juga memenangi 2 buah tiket untuk menonton filem Annabelle Comes Home pada 26 hari bulan Jun 2019. Dan juga 7 lucky winners bakal memenangi eksklusif merchandise daripada filem Annabelle Comes Home. Antara barang-barang yang bakal korang menang adalah unisex tee yang mempunyai design Annabelle Comes Home pada baju itu. Dan juga dia ada tote bag yang mempunyai design Annabelle Comes Home juga. Dan juga t-shirt. Alright, t-shirt ni special sikit. Dia ada tulis Miss Me, Miss Me. Dan belakang juga ada logo Annabelle. Dan yang terakhir, ada satu saja, iaitu pin on backer card. Okay, ini pin yang korang boleh letak kat baju, dekat mana-mana semua tu lah. Okay, so okay, tayangan premier filem Annabelle Comes Home ni akan berlangsung pada 26 hari bulan Jun 2019, hari Rabu, di MBO Atria Shopping Gallery, Petaling Jaya. Para pemenang perlu hadir pada pukul 8 malam untuk beratur dan mendapatkan tiket ni. 7 orang pemenang yang terawal bakal mendapat eksklusif merchandise daripada Annabelle Comes Home. Alright. Dan tayangan filem ini akan berlangsung pada pukul 9 malam. Okay. Kita akan tonton dalam Hall ONYX. Lomak gempak siut dalam Hall ONYX ya. Alright, so macam mana nak join? Senang saja kontes dekat Zaflong ni. So yang pertama, korang hanya perlu repost atau share post terbaru tentang kontes Annabelle Comes Home ni. Alright, so korang hanya perlu buat salah satu saja. Korang buat kat Instagram ataupun buat kat Facebook, sebab nanti korang akan copy link tersebut dan submit kat bawah. Oh yeah, jangan lupa untuk settingkan korang punya post tu kepada public. Okay, siapa yang tak setting public memang out, memang disqualified terus. Alright, sebab aku tak boleh nak tengok. Alright, next, korang hanya perlu submit korang punya form dekat bawah. Korang pergi isi details tertentu, nama, nombor telefon, semua tu lah. Senang untuk aku contact kalau korang menang. Dan dekat bawah sekali, korang perlu jawab satu soalan yang sangat istimewa. Apakah soalan tu, korang kena pergi tengok sendiri dekat dia punya form. So korang boleh pergi tengok dekat website tu. Okay, so itu saja. Okay, itu saja. Para pemenang akan dihubungi melalui WhatsApp dan pemenang dia akan announce juga dekat semua platform Zaf Vlog. So I'm hoping for the best untuk filem Annabelle Comes Home ni. Zaf sangat excited sebab nak tahu apakah sambungan dalam trilogi filem Annabelle. Ini merupakan filem yang ketiga diorang untuk franchise Annabelle, dan juga dan ini merupakan filem terbaru dalam franchise Conjuring. So dan harap-harap korang menang supaya kita dapat jumpa pada 26 hari bulan Jun ni, dan kita dapat menonton filem Annabelle Comes Home. Alright, so jutaan terima kasih kepada Warner Brothers Pictures kerana memberikan Zaf peluang untuk mengadakan kontes ini. So thank you very much. Itu sahaja untuk hari ini. Thank you very much for watching. Jumpa lagi pada Zaf Vlog akan datang. Thank you.